Aktiviti pelancongan rentas negeri antara negeri di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP ke negeri PKPP yang lain dibenarkan bermula esok. Menteri Kanan Pertahanan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata bagaimanapun aktiviti tersebut tertakluk kepada prosedur operasi standard SOP ketat. Di bawah program gelembung pelancongan bersasar, kebenaran tersebut perlu melalui agensi pelancongan berdaftar di bawah Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya. Syaratnya ialah perlu menggunakan perkhidmatan syarikat agensi pelancongan berdaftar dengan MOTEC. Pergerakan hanya menggunakan kenderaan-kenderaan pelancongan yang berdaftar dengan MOTEC. Pergerakan secara persendirian tidak dibenarkan. Bercakap dalam sidang media di Ibu Negara, beliau menjelaskan pergerakan kenderaan perlu mendapat kebenaran polis. Kenderaan juga dilarang singgah sekiranya merentasi negeri di bawah kawalan pergerakan bersyarat PKPB.